dengan kedua final. Kemudian menggunakan mata untuk mengurusi untuk memberikan sedikit ucapan awal-awal. Persilakan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana nikmat dan nikmatnya ini dapat bersama-sama untuk menjayakan program yang dianjurkan oleh Ketua Pemuda Amnu Lebaran. Yang saya hormati Al-Fadil Ustaz Khalil Husaini, Mudir Madrasah Darul Al-Falaq Batu Sapi Sandakan. Yang saya hormati Ustaz Adnan Biji Masjid Datuk Haji Basra Imam. Yang saya hormati juga Ustaz Abu Amar Muhammad Rusdi, pengurusi Masjid Jami Bandar, Syekh Abdul Syekh Hasbullah At-Tahiri. Akan saya tulis tadinya. Mudah-mudahan program-program seperti ini dapat memberi manfaat kepada kita semua dan khususnya kepada warga PPR itu sendiri. Jadi saya tanpa saya membawa masa, saya tidak lagi ada lagi yang mau diperkatakan. Dengan itu saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bagus dah. Macam mana? Bertajuk andai ini Ramadan terakhirku, Ustaz diserahkan juga beliau yaitu kepada Ustaz Khalil Husaini, dan diikuti dengan channel-channel yaitu Ustaz Muhammad DJ dan Ustaz Abu Amar. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Apa kabar anda semua? Lemas ya. Lemas. Apa kabar anda semua? Alhamdulillah, Ramadan tak lama lagi. Sedar tak sedar kita ni di penghujung Ramadan takkan lemas kan? Sebetulnya di akhir Ramadan ni semakin kita bersemangat kerana di minit-minit saat-saat terakhir 10 akhir Ramadan ni kita semakin bersemangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kita akan bisa lagi dapat bertemu Ramadan yang akan datang? Ada jaminan kita mau berjumpa lagi Ramadan yang akan datang ini? Tidak ada jaminan. Ajal dan kematian ini pun rahsia daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita raihkan dan kita muliakan Tuan Razlan Haji Dandan, Ketua Pergerakan UMNO Lebaran. Apa khabar Tuan? Sihatnya? Dengan beserta rombongan rakan-rakan seperjuangan UMNO Lebaran. Begitu juga sahabat saya, rakan saya Ustaz Syafiq, Ketua Penerangan Pemuda UMNO Lebaran ataupun AJK. Saya tak pastilah, cuma dia dapat yang penerangan lah. Ala kulli hal, selamat berjuang di dalam UMNO kawasan Lebaran. Anak-anak tahfiz, anak-anak madrasah, tidak dilupakan juga pengurusi Masjid Datuk Haji Basra, Tuan Salihin, ibu ayah sekalian. Alhamdulillah pada petang ini 25 Ramadan kita pertemukan satu majlis ilmu yang mana tajuknya adalah andai Ramadan terakhirku. Ini tajuknya, andai
Ramadan terakhirku. Kalau andai Allah bagi kita satu notis, wahai si bulan, ini Ramadan paling terakhir, buatlah amal bagus-bagus, sebab ni kau akan pergi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa kita perlu buat? Kalau andai Ramadan ini terakhir buat, mungkin kita akan menyediakan amalan. Mungkin kita tidak sibuk buat duit, cari baju kan. Baju yang mana sekarang ni yang famous banyak jual sekarang, yang brand mahal kan. Kalau buka TikTok tu ada satu lagu kan, lagu tu dia menarik. Lagu TikTok tu menarik apa dia, supaya kita dapat beli baju tu. Orang zaman trend sekarang, budak-budak kalau dia, saya kasih dengar lah. Mungkin tuan pernah dengar lagu ini. Lagu ni. Sekarang trend ini lagu ni, lagu raya yang mana saya tengok pakai apa saja jualan baju raya pakai lagu itu. Saya pun tak tahu apa maksud dia, tetapi menarik perhatian kita supaya hati kita itu supaya terpaling sekejap, terhenti sekejap menengok baju raya, meninggalkan aktiviti amalan Ramadan kita, sibuk mencari baju raya. Ala kulli hal, kita jemput panel-panel kita yang tidak ada asing lagi di daerah Sandakan kita ini. Panel yang pertama ialah Al-Fadil Imam Al-Ustaz Adnan bin Jodli, merupakan Imam Masjid Datuk Basra dan juga seorang guru dan juga penceramah bebas di daerah Sandakan. Tidak asing lagi, ke sana ke sini bukan sahaja berkuliah di daerah, di kawasan di Libaran ini, tetapi meratalah sehingga ke masjid daerah, sehingga di mana lagi Masjid Jami', itu beliau. Dan panel kedua yang tidak asing lagi juga di daerah Sandakan ini, kalau mau belajar mandi jenazah dengan beliau. Dulu ni pengalaman waktu Covid, beliau lah yang banyak mengendalikan jenazah mayat. Di waktu Covid-19 saya pun tidak berani. Kalau tuan-tuan menghadapi mayat yang kena Covid ni mungkin takut juga, tapi beliau senyum-senyum saja. Di beliau lah yang kita tidak asing lagi, Ustaz Abu Ammar, merupakan Imam Qari'ah Masjid Jami' Asbullah Al-Tahiri, Bandar Sandakan. Siapa tidak kenal masjid yang paling lama, paling legend masjid itu, beliau dah sekarang memegang jawatan sebagai Imam Qari'ah dan juga pengurusi masjid. Apa khabar dua-dua panel ni? Sihat kan? Alhamdulillah. Mereka pun dalam tugasan apa dia, menjadi amil zakat. Siapa yang belum bayar zakat tu boleh berjumpa dua orang ni. Boleh sempat lagi lepas ni lah, InsyaAllah. Tanpa membuang masa lagi, ayo kita sama fokus kejap. Sementara kita menunggu waktu berbuka puasa, kita fokus dalam majlis kita, forum kita pada petang ini dengan satu tajuk, andai Ramadan terakhir ini. Maka saya beralih kepada forum panel yang pertama. Panel yang pertama ini adalah Ustaz Adnan. Ustaz Adnan. Ustaz, tajuk kita ni andai Ramadan terakhir. Jadi soalan saya sama Ustaz ni, soalannya, apakah tujuan kita berpuasa ini? Itu soalan saya. Apakah tujuan kita berpuasa ini? Adakah kita berpuasa ini semata-mata mau sambut hari raya saja kan? Semata-mata mau makan kuih raya saja kan? Semata-mata mau beli baju raya saja kan? Apa tujuan yang sebenar Islam ajar kita berpuasa ini? Sekadar mau tahan lapar dan minum saja atau apa sebaliknya Ustaz? Bolehlah huraikan, silakan Ustaz. Assalamualaikum, falyatafaddal mashkura. Waalaikumsalam kepada moderator yang hebat kita, Ustaz Khalil Husain, sahabat saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Ketua Pemuda UMNO Libaran kita, Tuan Razlan bin Haji Andan, terima kasih kerana sudi mampir ke masjid ini bersama rombongan-rombongannya lah sekalian yang berbaju putih di depan kita ni, dan di belakang kita pun berbaju putih. Adik-adik kita ya, pelajar-pelajar tahfiz di sekitar Libaran juga. Saya dikabarkanlah
kemudian pengurusi masjid kita, Tuan Salihin, EJK Masjid, sub bawa wanita yang bertukus lumus di belakang sana menyediakan juadah untuk kita berbuka sama-sama petang ini. Kabarnya ada makanan-makanan yang lazat-lazat. Jadi alhamdulillah, kembali kepada tadi soalannya, apakah tujuan kita berpuasa ini? Saban tahun tuan-tuan, saya dan tuan-tuan berpuasa saban tahun. Daripada kita masih kecil lagi kita berpuasa sampai sekarang kita sudah meningkat dewasa, masuk alam remaja dan meningkat alam tua, masih kita berpuasa. Kenapa tuan-tuan? Yang pertama sekali, puasa Ramadan adalah rukun Islam, termasuk dalam rukun Islam yang 5, yaitu berpuasa Ramadan selama 30 hari. Andai kata ru'yah dan hisab, ya, melihat anak bulan Syawal sudah kelihatan, maka kadang-kadang puasa cuma 29 hari saja, tidak sampai 30 hari. Bulan ini wallahu alam apakah sampai 29 ataupun 30, wallahu alam, ya. Jadi tujuan yang pertama, Allah berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, berpuasalah kamu seperti mana orang-orang dahulu berpuasa, agar kamu bertakwa. Di hujung ayat itu la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa. Jadi tujuan sebenarnya berpuasa ini tuan-tuan yang sekalian adalah untuk melahirkan generasi orang yang bertakwa, generasi insan yang mulia. Orang bertakwa ini adalah insan yang mulia. Kerana arti takwa itu yang pertama kata ulama adalah takut dengan Allah. Itu yang pertama. Ya, yang kedua mengerjakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Itu arti takwa. Jadi tujuannya kita berpuasa ini adalah untuk melahirkan insan yang bertakwa. Itu tujuan yang sebenar kita berpuasa di bulan Ramadan ini. Jadi bulan Ramadan ini juga untuk pengetahuan tuan-tuan adalah bulan mujahadah, bulan latihan untuk diri kita. Maklumlah 11 bulan kita makan minum, siang sarapan pagi, tengah hari makan nasi, petang kopi-kopi, malam orang call lagi. Halo bos, kopi-kopi. Lagilah kalau pemimpin kita depan ni macam Tuan Azlan kan, selalu jemput orang. Kesana kemarin jemput ya, kopi-kopi tengah malam, makan minum. Jadi alangkah baiknya jasad kita ini yang lemah ini direhatkan cuma sebulan saja. Maidah kita direhatkan daripada makan macam-macam. Manusia ini tuan-tuan makan macam-macam, ya. Sebab itu jasad manusia ini kalau kita meninggal dunia hendaklah cepat-cepat dikebumikan. Kerana makhluk yang paling busuk jasadnya adalah manusia berbanding dengan hewan. Kalau kambing dia makan rumput, lembu makan rumput, manusia makan daging, makan tom yum, makan sop, makan macam-macam lah. Ada masakan 3 rasa, 5 rasa, 7 rasa, macam-macam tuan-tuan. Dan petang ni pun saya dengarnya ada juga yang lazat-lazat petang ni. Sabar-sabar ya, kita ada masa sejam 2 jam ni. Saya dan tuan-tuan perut sudah berbunyi-bunyi kan, keroncong. Tapi bukan lagu keroncong, lagu memberitahu bahawa tak lama lagi akan masuk waktu berbuka. Saya rasa cukup terkait itu moderator. Mungkin lebih kurang yang moderator disampaikan yang lebih-lebih, insyaAllah. Alhamdulillah. Tahun yang pertama ni Ustaz Adnan mengupas apa bagi puasa. Rupanya puasa ini melahirkan generasi yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua apa? Bagus bagi ada puasa. 11 bulan kita makan, kita tengok sendiri parut kita itu. 11 bulan kita makan. Tidak sering ada macam-macam orang Sabah ni. Kalau Sabah ni ada makan sarapan pagi, makan jam 10 makan lagi, pukul 12 makan lagi, petang lagi kopi-kopi, ngopi-ngopi. Kan? Sampailah jemputan pun tidak ada kira, apatah lagi orang yang ada nama besarnya, ada jawatan yang dijemput. Makin naiklah dia punya badan, dengan arti kata buncitlah dia.
Itu bagus. Dalam kajian mengatakan bahawa kalau kita sebelum mau cek medical check up, doktor suruh kita berpuasa kan. Suruh berpuasa sebab apa? Dia mau tengok kita kedudukan kesihatan bagaimana, check and balance kita punya kesihatan. Kalau tidak ada puasa ni semua mau disumbat. Ketika tengok kenapa puasa ni ada, supaya kita ini menahan, kata Ustaz Adnan tadi, supaya kita mujahadah. Mujahadah bermaksud apa? Dia mengekang sebulan kita punya hawa nafsu tu. Tengok bulan puasa kita pergi bazar Ramadan, macam-macam kita mau beli. Apalagi air balang tu kan warna-warni, warna purple, warna merah, warna ungu, macam-macam. Kalau boleh semua balang tu kan kita mau angkut, beli sama dia. Begitu juga makanan dengan ayam goleknya, lamb shanknya, kita tengok kan, macam-macam kita mau. Tak cukup kanan, tambah lagi kiri. Mujur dah ada bawa beg lagi. Kalau beg bawa lagi makanan. Tengok. Maka puasa ini melahirkan generasi yang bertakwa dan melatih, mengekang sedikit hawa nafsu kita. Sebab hawa nafsu ini adalah membawa celaka dan pada kepada kita kalau kita tidak kawal kita punya hawa nafsu. Tengok, kalau kita banyak makan, banyak tidur. Makan, banyak tidur. Coba tengok lepas buka puasa, efek dia, kesan dia akan membawa kita ini mengantuk. Habis makan kan dia mengantuk, penat. Syaitan sudah diikat kan? Syaitan sudah diikat, tetapi hawa nafsu kita tetap ada, mengatakan tak payahlah kau sembahyang tarawih, tidur lagi sedap. Tak ni lepas makan buat tidur. Itu hawa nafsu kita. Maka puasa inilah yang sebenarnya melahirkan generasi yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila generasi yang ada takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak akan banyaknya jenayah dan maksiat di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah puasa diadakan dan merupakan rukun Islam yang ketiga bagi umat Islam. Selepas kita berpuasa dan pasti adanya apa dia? Minal aidin wal faizin. Kita kembali kepada fitrah asal kita. Asal maksudnya kembali kepada fitrah. Mudah-mudahan puasa yang kita bermujahadah itu, kita ibadah, sepanjang kita beribadah itu Allah Subhanahu wa taala campakkan kita satu istiqamah yang bersungguh-sungguh dalam melakukan kebaikan dan juga kebajikan. Itulah sebab sedikit raun yang pertama yang saya dapat simpulkan daripada panel kita yang pertama. Kita akan buka air panel yang kedua. Saya tengok dia tidak sabar-sabar, sudah ada senyum-senyum tu. Maksudnya banyak sudah poin dia tu mau dikasihnya, mau dihamburnya di sini nih. Pelan-pelan Ustaz. Soalannya Ustaz hari ini Ustaz, soalan dia pada Ustaz ni, apakah kesan berpuasa Ramadan ini pada jasmani dan rohani Ustaz? Kesan dia, kita mau kesan dia. Kalau hisap beg tu kan, pot tu, kesan dia, rasa dia tu kan sampai habis buka puasa tu kan kena sebatang, kesan dia tu sampai otak, sampai pening. Ada yang pening. Sebab apa dia tengok kawan hisap rokok kan habis dia mau tahu orang yang merokok ni, habis dia buka puasa kan dia lagi-lagi ke belakang. Itulah orang merokok. Dia akan diisap sampai lepas tu pening aku. Itu. Jadi kalau puasa ni apa kesannya terhadap rohani dan jasmani? Saya silakan Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Karim wa a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tasumu yasih wa sumu tasih. Jadi alhamdulillah, terima kasih ucapkan pada moderator kita, sahabat saya Ustaz Muhammad Khalil Husaini. Beliau telah berforum memang sudah berlawat dengan.
Jadi supaya kita rasa gembira dan riang. Dan yang saya hormati terutama sekali selaku pemuda UMNO Madiun Barat, Razlan bin Adnan. ya Razlan. Dandan Haji Dandan Razlan bin Haji Dandan. Insyaallah. Dan juga seterusnya hormati pengurus masjid Tuan Salehin serta sahabat rekan saya ahli-ahli final semua kali dan Ustaz dan juga adik-adik Maulid Masjid Jami' Madrasah dan serta adik-adik Mahtafiz daripada Darul Hasanah dan juga Darul Falah, semua darul-darul. Tahu maksud darul? Dunia darul apa? Kalau Malaysia, Selangor Darul Ihsan, Johor Darul Takzim, apa lagi? Semua banyaknya negeri-negeri di sebelah sana semua darul. Sabah saya ada kan? Sabah ada darul. Mana tu ada kamu baru dibuatkan. Dunia darul, apa orang selalu sebut? Ustaz selalu bagi ceramah kadang-kadang. Dalam kitab pun ada terima. Dunia darul Bala Darul Bala ke, Darul Hidayah ke, Darul Asma. Jemaah selalu dengan dunia Darul Asma. Sebab dunia itu semua berjemaah. Apa yang ada jadi semua berjemaah. Jadi alhamdulillah. Para jemaah, adik-adik muslimin muslimat rahimakumullah, dan tidak lupa juga tersebut syubhah wanita di belakang yang menyediakan kita punya buka puasa ini. Semoga Allah beri ganjaran yang besar dan bagi mereka menyediakan juadah buka puasa ini, tuan-tuan, sangat besar pahalanya. Sama pahala dengan orang yang berpuasa, 2 kali ganda dia dapat. Kenapa? Satu, dia berpuasa, dan yang kedua, orang yang menyediakan orang buka puasa dapat pahala seperti orang yang berpuasa. Jadi dapat berapa? Dapat 2. Hebat. Alhamdulillah. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, pada petang ini kita ditempatkan di satu tempat yang mulia, yaitu di rumah Allah Subhanahu Wa Taala, Masjid Datuk Haji Basrah. Kali ini buat kali kedua saya rasa saya datang ke sini dalam majlis forum perdana. Jadi ini satu tempat yang mulia yang disebut dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilallahi fil biladi masajiduha, tempat yang Allah Subhanahu Wa Taala suka cinta di dunia ini, itulah rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah tempatkan kita tempat yang mulia. Ini adalah satu nikmat daripada Allah. Nikmat apa? Nikmat agama. Kerana bukan semua manusia Allah Ta'ala pilih untuk detikkan hatinya datang ke dalam masjid ataupun ke rumah Allah. Lebih-lebih lagi dalam kita menuntut ataupun mendengar majlis ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi bersyukurlah kita kan. Syukur itu harus kita zahirkan, kata ulama. Kerana baginda Nabi SAW pun telah mengajarkan kita tentang buat syukur. Nabi SAW sendiri pun zahirkan rasa kesyukurannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita belum masuk dalam soalan lagi ni, baru dia punya muqaddimah. Boleh kan? Jadi muqaddimah kita kalau terus masuk pada soalan nanti dia singkat, nanti gantung terdengar. Jadi biar kita hurai sikit ambil muqaddimah, dalam masa sama dia cari dia punya poin, dia cari punya jawapan. Jadi para jemaah ataupun adik-adik muslimin muslimat yang dirahmati Allah SWT, kita balik pada tadi di mana Nabi SAW menzahirkan rasa syukurnya pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan Nabi SAW banyak beribadat kepada Allah, sehingga disebut dalam satu hadis yang mana isteri Nabi SAW, Siti Aisyah radhiyallahu anha, tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kenapakah engkau beribadat ataupun sembahyang sampai keadaan demikian? Bagaimana keadaan Nabi sehingga kakinya bengkak, sehingga badannya sakit?" Jadi apa kata Rasulullah? "Wahai Aisyah, tidaklah aku perlakukan semua ini
melainkan untuk menzahirkan rasa syukur kepada Allah SWT. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah, Nabi SAW seorang Nabi yang maksum, yang tidak ada dosa, yang dikonfirm Allah telah cok syurga bagi mereka. Bukan sekadar Rasulullah dengan sahabat-sahabat lain pun radhiyallahu anhum wa radu'an, Allah telah bagi cok. Kalau kita ni orang bilang lesen untuk masuk dalam syurga Allah, namun begitu beliau masih beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga kaki beliau bengkak. Hari ini kita beribadat sembahyang, kalau kita bengkak kita berhenti sembahyang. Anak kita sakit kaki, itu jangan suruh dia sembahyang, nanti bertambah sakit kakinya. Terbalik kita hari ini tuan-tuan, kan? Jadi itulah Nabi mengajarkan kita, menunjukkan akhlaknya bahawa pentingnya beribadat ataupun sembahyang perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah, kita balik kepada soalan yang diberi kepada moderator kita pada petang ini, yaitu berpuasa apakah kelebihan daripada sudut jasmani dan rohani. Ini yang kita mau tahu. Kita bertahun-tahun puasa, tapi kita tidak tahu apa khasiatnya. Yang kita tahu, kalau aku tidak puasa berdosa awak, kan? Mesti kau puasa, tidak puasa kita berdosa. Apakah zakat puasa dan tidak puasa saja kalau kita berdosa? Tidak, kan? Nah, jadi kelebihan ataupun khasiat, apa faedah kita berpuasa yang kita dapat rohani dan jasmani? Kita sentuh sikit daripada jasmani. Jadi ada satu kajian daripada doktor pakar Amerika. Dia mengkaji, dia meletakkan pelajar-pelajar macam kamu kan, pelajar-pelajar, tapi bukan pelajar matahfiz, kan, pelajar universiti. Jadi dia buat dua kelompok, satu kelompok A dan satu kelompok B. Jadi kelompok A ini kelompok yang tidak berpuasa, kelompok B ini kelompok yang berpuasa. Kemudian pensyarah ni dia bagi, saya lupa lah namanya, pensyarah tu dia bagi satu tugasan kepada kumpulan A dan kumpulan B. Jadi kumpulan A pun menyiapkanlah tugasan, membincang, mungkin ada dalam 10 orang, bincang. Jadi kumpulan A ni tak puasa. Bila tak puasa, apa perkara yang berlaku? Bila tak puasa mesti mau makan, betul lah. Mesti pas makan kenyang, mesti mau pergi tandas. Lepas tu mesti mau tidur, sudah kenyang, sedap kenyang, tandas mau tidur. Jadi macam-macam perkara yang dibuat, sehingga kan tugasan yang diberi tidak difokus. Dan kalau dia bagi contoh, bagi tugasan, dia suruh siap, pagi dibagi, petang kena bentang. Jadi macam-macam hal. Ayo aku mau pergi sana lah, aku mau pergi sini lah, aku mau pergi sana lah. Jadi fokus untuk membincangkan hal itu tidak fokus pada kumpulan ini. Tapi mereka siapkan juga tugasan. Kemudian yang kumpulan B ini dia berpuasa. Bila berpuasa kita tak banyak cerewet. Kalau yang orang berpuasa dia tak ingat mau makan. Sebab kalau mau makan, lepas sudah mau makan, mau pergi minum lagi, mau cari itu, mau pergi tandas, mau tidur lagi. Jadi bila orang yang berpuasa ni dia fokus, dia apa yang tugasan dibagi oleh pensyarah itu dia buat sungguh-sungguh. Jadi yang kumpulan B ni pun bincanglah apa yang disuruh. Kemudian sampai masa pada waktu petang dipanggil kumpulan A, kumpulan B untuk bentangkan mereka punya tugasan. Jadi bila kumpulan A bentangkan tugasannya, nampaknya tugasannya itu diberi, mereka bentangkan tidak begitu cantik lah. Maksudnya berserabut celaru. Sebab apa? Sebab fikiran mereka tidak berapa fokus. Mungkin satu bagi idea sikit, tapi tidak ada yang fokus 100%. Kemudian siap juga, tapi tidak puas hati lah. Kalau dibagi markah mungkin dalam 70% ke ataupun 60%. Jadi bila kumpulan B membentangkan pula tugasannya komplit, cantik, isyarat tu puas hati tengok. Ini yang kumpulan B yang berpuasa. Jadi apa perbezaan di sini? Di situ Allah telah bagi, walaupun bukan Muslim, orang bukan
bukan muslim pun kalau nak berpuasa tetap kelebihannya Allah bagi juga. Dan maksudnya bila orang yang berpuasa, kelebihan dari segi jasmani, akalnya tajam, otaknya cergas, mindanya hebat. Sebab tu budak-budak kafir dalam keadaan kalau berpuasa menghafal Quran, sepatutnya lagi hebat hafalannya daripada bulan-bulan yang lain. Itu jasmani. Itu baru dari segi akal, bab otak. Maksudnya akalnya jadi pandai, jadi cerdik orang yang rajin berpuasa. Sebab tu beza. Kamu belajar sendiri maupun pelajar maupun orang luar, kalau dia banyak berpuasa berbanding dengan orang yang tak berpuasa, berbeza. Tak akan sama tindak tanduknya dan juga pemikirannya tidak akan sama. Mesti ada berlainan. Kenapa? Sebab kelebihan Allah beri pada orang yang berpuasa. Jadi yang pertama dibagi kesihatan akal otaknya cergas. Kemudian dari segi penyakit, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya sebut tadi dari segi kesihatan jasmani, tasumu yasih, kata Rasulullah. Berpuasalah kamu, niscaya kamu akan sehat. Jadi siapa rasa masuk bulan puasa dia makin sakit, ada problem. Ustaz, bila dia rasa puasa aku makin sakit, bila mau puasa siap gastrik pun ni dulu macam jarang-jarang datang. Kan datang 2 minggu sekali kan, sekali puasa ni datang pula dia seminggu 3 kali. Kan? Itu ada problem. Itu sudah bercanggah dengan hadis Rasulullah. Sebab Rasulullah kata bila kamu berpuasa kamu sehat. Tapi kalau kamu berpuasa makin sakit, problem. Kan? Kalau kata tepuk dada tanya iman. Kenapa jadi begitu? Kan? Sebab Rasulullah tak akan pernah bohong. Kenapa sehat? Ialah seperti yang kita telah pernah dengar. Selama ni kita 11 bulan makan. Allah sediakan 1 bulan saja dalam masa setahun untuk kita berpuasa. Maksudnya berpuasa supaya segala makanan-makanan yang kita makan tu kan ada racun, ada toksin, ada asid, semualah, semua terkumpul di perut. Jadi kita berpuasa, Allah cuci semua ni. Segala asidnya, segala toksinnya, segala keracunan makanannya dibuang, dibersihkan. Jadi bila dibersihkan, penyakit kita berkuranglah. Itu hakikatlah sebenar. Kan, tolaklah pula kalau kepada penyakit-penyakit yang betul-betul dia penyakit. Janganlah pula kalau sudah tahu sakit disekolah kau puasa, lama-lama gol. Kan? Kalau ustaz dia bilang puasa sehat, aku ni sakit, aku nak mau makan ubat lah, aku mau puasa juga. Kan? Tengok ketingkatan iman kita masing-masing. Jangan kau pandai-pandai main terjun. Kau sudah tahu kau nak pandai berenang, tapi kau mau terjun juga. Kau takut malu sama kawanmu, aku terjun juga pandai bagus berenang, sekali kau tenggelam. Nah, kalau harap orang bisa selamatkan kau kan. Itu dia punya ibarat lah. Kan? Maksudnya bahawa kita betul-betul yang kita puasa tu beri kesihatan. Itu kesihatan jasmani. Jadi itulah hikmahnya dibuang segala kotoran ini. Kan macam disebut tadi, kita hari-hari makan tom yum, makan paprik, nasi goreng, apa lagi, cincok, semualah. Kan air bandung, air ABC, cendol, 10 dalam 1 kalau kita tengok. Jadi bila kita berpuasa, semua tu dicuci, segala kotoran makanan tu dicuci, dibuang. Kan dibersihkan melalui pembuangan najis ini. Buangan air kecil, air besar kita dibuang daripada situ. Cuba tengok contoh kalau orang merokok. Tanya ustaz macam tahu yang babak rokok ni. Kalau dia sudah habis puasa, dia buka puasa, cuba dia pergi buang air. Itu kotoran kita buang. Kan dia punya nikotin. Kalau buang najis, najisnya tu mesti warna hitam, kotor. Jadi dibuang, dibersihkan. Nah, jadi dapatlah kesihatan tubuh badan kita. Bila badan tubuh badan kita sehat, mudahlah kita untuk beramal ibadah. Itu baru jasmani. Berapa minit kita baru jasmani? Boleh lagi ustaz? Teruslah sampai Terus, buka puasa. Teruslah sampai buka puasa. Jadi rohani. Ini penting tuan-tuan.
Kerana kita hidup ni, kita ada jasad dan roh. Samalah jasad, jasmani. Makanan yang zahiriah yang saya sebut tadi. Makan nasi goreng, minum semua nasi ayam. Jadi roh, makanan roh apa? Makanan roh itu dipanggil rohani. Kita hidupnya jasmani dan rohani tidak akan terpisah. Kalau kita kasih pisah, kita tempang sebelah. Itulah. Sebab jasad dan roh dan jasad mesti bersatu. Kalau tidak, mana ada hidup. Kalau tengok rohnya saja, itu bukan manusia. Itulah, kalau mau tengok kawan tu menghadap belakang, tiup kakinya, ada kan? Ada. Kalau kakinya tidak sampai, bukan manusia tu. Roh terbang-terbang kali. Okey. Jadi kesihatan dari segi rohani dalam ayat Quran tadi sudah disebut, la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa. Jadi dalam bulan Ramadan ini bila kita berpuasa, rohani kita makin meningkat. Jadi yang makan jasad stop, tidak makan waktu bulan puasa siang. Tapi yang makan apa? Roh yang makan. Apa makanan roh? Duduk majlis berilmu begini, makanan roh. Kita baca Quran, makanan roh. Kita berzikir, makanan roh. Kita dengar baca Quran, dengar selawat Nabi. Semua makanan roh. Jadi bila makanan roh banyak, kenyang roh. Bila roh gemuk, iman kita mesti kuat. Kenapa hari ini orang Islam lemah keimanan? Sebab dia kurang kasih makan rohnya. Jangankan lagi bulan Ramadan lebih-lebih lagi. Apalagi bulan-bulan biasa juga perlu makanan roh. Sebab roh itulah salah satu kehidupan kita. Betul tak? Kalau Allah tak tiupkan roh, hidup ke kita? Tak hidup. Allah tiupkan roh dalam jasad bila kita umur berapa tahun? Bila dalam kandungan baby itu kita umur berapa bulan? Bukan tahun, bulan. Nah, kalau cerita bab roh lagi ni tuan-tuan, bilang Ustaz Khadir sampai buka puasa lah Ustaz. Tapi kita dapat tahu, kan? Taklah, sikit-sikit. Jadi makanan roh ni sangat perlu kita jaga. Bila bulan Ramadan, makanan roh kita banyak, kita kasih kenyang, bahawa iman kita meningkat. Kerana makanan roh, seperti mana kita kembali kepada kejadian kita yang asal yang Allah sebut dalam Al-Quran. Apa dia? Makanan roh itu hanya kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya kita mengenal Allah. Sebab itu perjanjian kita dalam roh. Kita tidak kenal lain. Kan dalam Quran Allah sebut, alastu bi rabbikum, kata Allah, adakah kamu mengaku ini Tuhanmu? Ketika itu semua roh, tidak ada bangsa Cina, bangsa India, bangsa kafir, bangsa apa, semua ada. Roh manusia semua ketika itu mengenal Allah. Kita yakin dan kita menyaksikan, kita mengaku. Bila Allah tanya, alastu bi rabbikum, adakah aku ini Tuhanmu? Apa roh jawab? Qalu bala syahidna. Maka berkata roh, maka kami saksikan ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Jadi roh kita dulu, masa di alam roh hanya kenal Allah, tidak kenal siapa-siapa pun. Begitu juga di alam rahim. Dan kita keluar ke dunia. Jadi bersangkut paut dalam bulan Ramadan, jangan kita lupa roh kita masa di awal-awal dulu. Makanannya hanya mengenal Allah, berzikrullah, dia kuat. Dan bila kita keluar ke dunia juga, dalam bulan Ramadan makanannya adalah tidak lain, tidak kurang, hanya dengan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Cukup itu. Saya kembalikan kepada moderator. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Muhammad atas kupasan mengenai kesan berpuasa terhadap rohani dan jasmani. Sedikit daripada isi yang saya dapat daripada huraian soalan yang saya berikan kepada Ustaz Abu Ammar, maka isi yang saya dapat, rupanya puasa dari segi rohani ini adalah penyucian jiwa kita. Kita sucikan jiwa kita, mengajar kita dari orang menjadi orang yang pemarah menjadi orang yang sabar, ya, menjadi orang yang pemarah menjadi orang yang sabar, menjadi orang yang bakhil mendidik kita menjadi orang yang kuat, bersedekah. Tengok Ramadan,
Tengok Ramadan, banyak saja orang yang bersedekah. Kenapa bulan-bulan lain tidak ada? Ada juga tapi kurang. Tapi Ramadan ni, di suasana dia, tengok, melatih kita ini suka bersedekah. Maka Ramadan itu dari segi rohani dia mendidik kita menjadi orang yang suci jiwa kita. Kata Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang menyucikan jiwanya. Maka Ramadan itu dari segi rohani adalah menyucikan jiwa kita. Dari sudut pandang daripada jasmani tentang puasa jasmani, apabila seorang itu berpuasa, kajian antara bangsa kesehatan bahwasanya puasa itu mengurangkan darah tinggi, mengurangkan tekanan darah tinggi. Sebab apa puasa? Sebab kalau tidak ada puasa, semua kita mau sumbat. Maka perut inilah punca lahirnya penyakit, darah tinggi, kencing manis, potong kaki lagi, kencing manis. Dan mengurangkan, ada orang yang dia selalu pergi hospital insulin, dia mengurangkan sedikit sebanyak untuk insulin. Itu tentang jasmani, dan terbukti bahwasanya puasa ini baik dari segi jasmani dan juga jadi rohani. Itulah sedikit yang poin saya ambil daripada Ustaz Abu Ammar. Mudah-mudahan sedikit sebanyak tentang poin yang kita dapat daripada Ustaz Abu Ammar itu menjadi satu. Biasalah kita puasa ini kan awal-awal kan kita puasa, lapar sangat, tersangat lapar. Kita tidak biasa kan mengamalkan puasa sunat, maka dia terkejut tiba-tiba puasa, dia akan menjadi lapar. Awal-awal akan menjadi lapar. Ini masuk sudah akhir-akhir Ramadan ini sudah kita jadi biasa. Terbiasa sudah. Biasa lapar, biasa dahaga. Kan jadi biasa akan menjadi. Kalau kita akan menjadi rutin ibadah sebati dalam diri kita. Dan orang yang berpuasa nih akan menjadi cerdik. Kata Ustaz akal cerdik, akal akan jadi tajam. Kalau kita tidak puasa, kita makan, saya coba tengok, kita makan akan menjadi buntu. Buntu maksudnya akan banyak buntu, banyak tidur, malas mau berfikir. Itu. Maka anak-anak tahfiz itulah dong biasa puasa sunat Kamis Isnin itu kerana kerana mentajamkan akal pikiran. Tajamkan akal pikiran. Maka itulah kesan-kesan orang yang berpuasa. Ada kata Ramadan ini Ramadan yang terakhir. Apakah yang kita dapat sembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala pada diri kita dan amalan kita yang terbaik di sepanjang bulan Ramadan ini. Alhamdulillah, musiangan pertama pun telah habis, maka kita akan masuk musiangan yang kedua. Alhamdulillah kita masuk round yang kedua. Boleh lagi kan ni? Boleh lagi Macam aku tengok ada yang tengok pelajar kasidah tu macam ayam tu dah. Dipandang tengok dia macam ayam goreng tu, laparnya bila ni. Jadi kita masuk round yang kedua. Sedar tak sedar kita masuk round kedua, jam menunjukkan 5.13 minit. Ada berapa mungkin dalam 40 minit kita akan berbuka puasa. InsyaAllah kita akan cuba sedaya upaya untuk habiskan awal orang kita. Dan mungkin kita boleh set up ke apa makanan selepas ini, InsyaAllah.
Raun yang kedua ini saya mau tanya soalan Ustaz. Kita ni masuk 10 akhir Ramadan sudah apa ni? 10 akhir Ramadan kan? Ada orang mencari Lailatul Qadar. Sekarang ni banyak masjid-masjid dipenuhi dengan itikaf masjid kerana memburu Lailatul Qadar. Tetapi jangan tersalah buru pula, ditangkap pula tok imam. Tok imam pakai jubah putih ni lagi dipeluk Lailatul ini kali Lailatul Qadar ni. Jadi kita masuk 10 hari Ramadan Ustaz. Bolehkah Ustaz cerita tentang kisah yang dikaitkan peristiwa malam Lailatul Qadar ini untuk kita memberikan motivasi dan inspirasi kepada kita punya kawan-kawan sahabat saudara kita yang duduk dalam bulan Ramadan ini, supaya kita ini mengejar ataupun memburu Lailatul Qadar, yang mana ada satu kisah yang diceritakan oleh Rasulullah SAW dengan para sahabat Nabi. Mungkin para pendengar, penonton yang sekarang live kita di Facebook yang ada ini, dan bolehkah Ustaz ceritakan tentang kisah mengenai Rasulullah SAW? Apakah cerita tentang Lailatul Qadar itu? Silakan. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Pernah satu masa, tuan-tuan sekalian, para hadirin sekalian, Nabi Muhammad SAW duduk-duduk dengan para sahabat. Macam itulah petang ni. Ya, seolah-olah macam itulah duduk-duduk dengan para sahabat, dikelilingi oleh para sahabat yang utama seperti Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sebagainya lah. Duduk. Kemudian Rasulullah tersenyum. Tengah-tengah Rasulullah duduk, Rasulullah tersenyum. Rasulullah ini senyum, subhanallah, manis, ya. Bukan macam saya tersenyum, tidak manis lah. Rasulullah tersenyum manis sangat. Wajahnya tersenyum tu sahabat nampak, ya Allah, satu kepuasan yang luar biasa, ya. Akhirnya ada sahabat yang bertanya, ya Rasulullah, kami tadi ternampak sesuatu yang amat menggembirakan, seolah-olah Rasulullah itu gembira. Bolehkah Rasulullah ceritakan pada kami apakah itu? Apakah yang menyebabkan Rasulullah bergembira? Dia tersenyum lebar. Maka kata Rasulullah, ya sahabatku sekalian, wahai sahabatku sekalian, baru sebentar tadi saya dikhabarkan bahawa dalam semua rasul yang masuk ke dalam syurga, semua nabi-nabi dan rasul masuk syurga membawa umat masing-masing. Semua membawa umat masing-masing, ya. Tetapi ada satu rasul ataupun nabi yang masuk ke syurga one man show, satu orangnya saja, tidak ada kawan. Satu orang, tidak ada kawan. Dia masuk syurga satu orangnya saja. Nabi apakah itu? Kalau kita tengok umat Nabi Musa, subhanallah, ramai. Dan umat yang paling ramai adalah umat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beruntung kita kerana menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang pertama sekali masuk syurga melebihi umat-umat yang lain. Nabi Muhammad, Nabi yang pembuka pintu syurga. Syurga tidak akan dibuka kalau bukan Nabi Muhammad yang membukakan. Dan umat yang pertama sekali melangkahkan kakinya masuk ke syurga adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Nabi, ada seorang Nabi, kata Rasul, ada seorang Nabi yang masuk syurga tanpa pengikut. Namanya Sam'un Al-Ghazi. Tuan-tuan sudah perasan kan? Sam'un Al-Ghazi, ataupun kalau dalam bahasa Inggrisnya Samsun. Kalau orang-orang dalam kitab Bible dikatakan Samsun, dalam kitab agama Islam Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi ini ceritanya adalah seorang Nabi yang Allah beri dia mukjizat luar biasa. Di antara mukjizatnya, tuan-tuan, Allah telah ciptakan ataupun Allah telah jadikan kepadanya satu senjata yang lain daripada lain. Orang-orang berperang menggunakan senjata seperti pedang, tombak dibuat daripada besi, kan? Sampai sekarang pun. Tetapi dia ni senjatanya, pedangnya dibuat daripada rahang unta. Senjatanya dibuat daripada rahang unta. Senjata rahang unta ini bukan senjata biasa, tuan-tuan. Senjata yang luar biasa. Diceritakan dalam kitab, kalau Nabi Sam'un Al-Ghazi ini lapar, maka keluarlah makanan daripada senjata itu. Kalau dia minum, keluarlah air daripada senjata itu. Jadi satu masa dia ni seorang Nabi yang soleh,
Nabi yang banyak beribadah, Nabi yang rajin berdakwah, menyampaikan Islam kepada umatnya, ya, semua umatnya tidak ingin beriman kepadanya, ya, bahkan dia berjumpa dengan Raja Bani Israel ketika itu pun sama tidak ingin beriman. Bayangkan tuan-tuan perjuangan Nabi-Nabi dahulu. Kalau Nabi Nuh alaihissalam umurnya 950 tahun, berjuang siang dan malam menyampaikan Islam, berdakwah siang dan malam menyampaikan Islam, lebih kurang 80 orang saja yang beriman dengan Nabi Nuh alaihissalam. Subhanallah, 950 tahun umurnya, 80 orang saja yang beriman dengan Nabi Nuh. Jadi Nabi ini pula, Nabi Sam'ud ini tidak ada seorang pun yang beriman. Sebab itu dia masuk surga sendiri-sendiri. Ya, jadi oleh kerana dia rajin berdakwah siang dan malam ke sana kemari, mengatakan, ya umat, sembahlah Allah, janganlah sembah patung-patung ciptaan kamu itu. Tak peduli, kami tak akan mengikut kau wahai Sam'ud. Kami sibuk dengan urusan kami. Kami ada perniagaan, kami ada harta, kami ada isteri yang cantik-cantik. Janganlah pedulikan kami, biarkanlah kami uruskan diri kami sendiri. Wahai kaumku, berimanlah kepada Allah. Tak mau, pergilah kau mampus wahai Nabi Sam'ud, pergilah. Begitulah tak putus asanya Sam'ud Al-Ghazi. Dia jumpa dengan Raja Bani Israel, menyampaikan agama Tauhid, yaitu la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Sama juga Raja Bani Israel bahkan mengugut untuk menangkap dan membunuh Sam'ud Al-Ghazi. Maka ceritanya, dipendekkan cerita pada petang ini, diperintahkanlah oleh Raja Bani Israel, wahai rakyat-rakyatku semua, beginilah, sesiapa yang dapat tangkap hidup-hidup Sam'ud Al-Ghazi, maka aku akan hadiahkan dia dengan harta yang melimpah ruah, dengan emas dan perak intan berlian. Aku hadiahkan dia kepada orang yang dapat sanggup menangkap Sam'ud Al-Ghazi. Kerana Sam'ud Al-Ghazali adalah seorang Nabi yang gagah perkasa, yang kuat, yang hebat, yang power, lebih power daripada Power Rangers. Betul tuan-tuan. Kenapa? Ceritanya ialah satu malam, rupa-rupanya dalam taklimat raja itu, sesiapa yang ingin mendapatkan harta yang banyak melimpah ruah, emas intan berlian, rupa-rupanya salah seorang rakyatnya adalah yang teringin sangat harta itu adalah isteri Nabi Sam'ud sendiri. Subhanallah, istrinya. Maka pada malam itu Sam'ud Al-Ghazi itu pada malam dia tidur lena, tiba-tiba istrinya pun ikatlah Sam'ud Al-Ghazi, ikat kaki, ikat tangan, ikat badan, dengan tujuan supaya besok bangun pagi dia tak boleh lepas, akan ditangkap oleh pembesar-pembesar tentera Bani Israel, kemudian dipenjara, dihukum. Dapatlah dia harta yang banyak. Istrinya ini seorang istri yang dayus, yang derhaka kepada suaminya. Jadi tuan-tuan jangan mencari istri begini. Tapi di akhir zaman, alhamdulillah, tuan-tuan semua punya istri baik-baik belaka, kan? Soleha-soleha belaka. Dia tidaklah minta emas dan perak, paling-paling dia minta rantai je lah. Amin ya. Jadi tiba-tiba besok pagi, dengan mudah saja tali itu putus. Tidak payah susah-susah, menggeliat saja Sam'ud, menggeliat terus putus tali. Kata istrinya, hebat suamiku ni, tidak putus asa istrinya. Dia ceritakan dengan Raja Bani Israel dan tentera Bani Israel. Dia kata, mudah saja tali itu diputuskan oleh suamiku. Apakah ada cara lain? Maka bermesyuaratlah kaum Bani Israel ketika itu. Ada, dia kata, ada cara lain. Ini kali lebih kuat dari tali. Apa dia? Malam ni kau ikat suamimu dengan rantai besi. Nah, rantai besi tuan-tuan, kuat itu rantai besi. Ikat malam ni, pasti dia tidak akan lepas. Pendek cerita tuan-tuan, malam itu diikatlah Sam'ud Al-Ghazi oleh istrinya. Tetapi dengan mudahnya besok pagi menggeliat saja dia, itu putus tali besi, rantai besi itu putus tuan-tuan. Hebatnya Sam'ud Al-Ghazi, kuat tuan-tuan, hebat. Ya, kalaulah ada superhero zaman yang kita nampak dalam Avengers tu, mungkin tak mampu lawan dia. Betul. Ya, Captain America ke semua kan tidak mampu. Hebat tuan-tuan. Jadi istrinya dipandai mencari hela. Dia silakan Sam'ud Al-Ghazi ini sayang pada istrinya, sayang sangat, cinta sangat.
ketika tidur malam, baring-baring malam itu kata, wahai suamiku yang tersayang, saya tengok diikat dengan tali tak boleh, diikat dengan rantai tak boleh. Kata suaminya, apakah sayang yang mengikat saya? Ya, saya lah yang mengikat abang sebab saya nak uji abang. Rupanya abang ni hebat, power, hebat. Tiap payah minum tongkat alam, yang hebat. Ya, tak payah minum apa-apalah, hebat. Jadi, wahai sayang, biasalah isteri kan, sambil-sambil membelai suaminya, apakah rahsia kekuatan abang? Boleh ceritakan dengan saya. Kalau abang benar-benar sayang pada saya, cinta pada saya, ceritakanlah. Ini cerita ni bukan cerita dongeng tuan-tuan, ini bukan dongeng, ini cerita dalam kitab. Kalau yang dongeng itu yang cerita di Indonesia kan, ada kan satu apa tu? Kekuatannya di sini. Siapa lupa cerita? Siapa lupa? Tapi ini tidak. Apakah kekuatan abang? Ceritakan pada saya. Rupa-rupanya kekuatannya adalah pada rambutnya. Rambut Sam'un Al-Ghazali panjang. Rambutnya panjang, kalau dia berdiri, rambutnya sampai ke tanah. Panjang. Orang-orang dulu. Tapi diikat bagi cantik, bagi cantik, bagi cantik. Bukanlah panjang, menerawang gitu. Kan? Macam orang gila, tidak. Cantik, sampai ke lantai rambutnya. Bila mendengar begitu, maka dibelainya suaminya hingga terlena malam itu tidur. Tengah terlena malam itu tidur suaminya, diguntingnya rambut suaminya. Diguntingnya rambut sampai pendek, kemudian diikatnya kaki, tangan, badan suaminya. Betul tuan-tuan. Besok paginya tak boleh dibuka, tak boleh dilepaskan. Ya, bersusah payah Sam'un Al-Ghazali nak lepaskan pun tak boleh. Baru dia perasan bahawa istrinya ini adalah istri yang derhaka. Maka istri pun panggillah tentera-tentera Bani Israel, tangkap suamiku dan aku mau habuanku, mana intan permata emas berlianku. Ditangkaplah Sam'un Al-Ghazali tuan-tuan, ditangkap, dibawa kepada Raja Bani Israel, diikat di istana, tangannya diikat di satu tiang, tangan kanan, tangan kirinya diikat di satu tiang. Jahatnya Raja Bani Israel dan tenteranya, tuan-tuan, dibutung telinga Nabi Sam'un. Kejamnya Sam'un Al-Ghazali dibutung bibirnya, subhanallah, dibutung tangannya, bahkan dicungkil biji matanya. Na'udzubillah, jahatnya. Tetapi Nabi ialah Nabi seorang yang pesabar, yang kuat sabar. Tengah-tengah begitu datanglah malaikat Jibril alaihissalam. Ya Sam'un, aku diperintahkan oleh Allah untuk apa? Untuk kemudian bertanya kepadamu, apakah hajat kamu, apakah yang ingin kamu kendaki, niscaya Allah akan tunaikan hari ini juga. Maka kata Sam'un Al-Ghazali, dia kata, wahai malaikat Jibril, aku mohon supaya dikembalikan semula kekuatanku, disihatkan kembali badanku, dipulihkan kembali mataku, diberi kekuatan semula aku seperti kekuatanku sebelum ini. Maka Allah dengan izin Allah dipulihkan balik kekuatannya seperti sedia kala, bahkan lebih kuat daripada yang dulu. Hinggakan tiang istana yang begitu besar, di kanannya tangannya diikat di istana, di tiang istana, tangan kiri diikat di tiang kiri istana, dapat diruntuhkan oleh Nabi ini. Dapat diruntuhkan, runtuh istana itu, mati semua orang dalam istana, termasuk istrinya yang derhaka, mati semuanya. Kerana apa? Kerana kata Nabi Sam'un, dia kata, aku berjanji, ya Allah, jika aku dipulihkan seperti sedia kala, aku berjanji, aku akan berjuang selama 1000 bulan. Aku akan berjihad fi sabilillah selama 1000 bulan. Aku akan berjuang sungguh-sungguh, tidak balik ke rumah selama 1000 bulan. 1000 bulan bersamaan dengan 83 tahun lebih sikit. Maka Nabi menceritakan dengan sahabat tentang kehebatan Sam'un Al-Ghazali ini. Barulah sahabat-sahabat semua yang melihat, macam tuan-tuan melihat saya lah, contohlah pada petang ni, semuanya cemburu. Ya Rasulullah, macam mana kami nak dapat pahala sepertinya? Kerana umur Bani Israel panjang-panjang, sedangkan kami umur umatmu pendek-pendek. Macam mana kami dapat 1000 tahun beramal ibadah? Macam mana ya Rasulullah? Maka sebab itulah Allah anugerahkan Nabi Muhammad dan umatnya
hingga sampai kita pada hari ini, yaitu malam Al-Qadar, satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Barang siapa yang beribadah pada malam itu, maka beribadah seolah-olah dia beribadah 1000 bulan, sama dengan 83 tahun. Baca Quran 1000 bulan, ya, berzikir 1000 bulan, bersedekah pada malam itu dapat pahala seperti 1000 bulan. Memberi makan fakir dan miskin pada malam itu dapat pahala seperti memberi makan fakir dan miskin selama 1000 bulan ataupun 83 tahun. Istighfar pun sekali cukuplah. Astagfirullah malam Al-Qadar, maka seperti beristighfar 1000 bulan. Subhanallah tuan-tuan. Jadi jangan lepaskan. Seperti mana kata moderator tadi, mungkinkah Ramadan tahun ini adalah Ramadan terakhir bagi kita? Kerana tidak ada jaminan, saya dan tuan-tuan sekalian tidak ada jaminan untuk sampai ke Ramadan tahun hadapan. Tidak ada jaminan. Apakah kita sampai? Wallahu a'lam. Kerana sahabat-sahabat kita sudah banyak kita nampak 3 hari sebelum Ramadan telah meninggal dunia. Ada yang sehari sebelum Ramadan meninggal dunia. Sebab itu kita banyak-banyak berdoa di bulan Ramadan supaya Allah panjangkan umur kita, murahkan rezeki kita, sihat walafiatkan kita hingga kita sampai bukan setakat Ramadan tahun hadapan, Ramadan yang akan datang. Ya, insya-Allah cukup setakat itu. Mudah-mudahan dapat manfaat bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Cerita yang menarik seorang Nabi Allah Subhanahu Wa Taala Salman Al-Ghazi, macam mana begitu hebatnya kalahnya Captain America, kalahnya Thor, dan kalahlah segala adventure yang kita pernah tengok oleh Nabi Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu Salman Al-Ghazi. Mana kekuatan dia Allah berikan, dan dia menjanjikan menunaikan dia punya janji itu beribadah sepanjang bulan 1000 tahun. Maka umat akhir zaman ini anugerah Allah Subhanahu Wa Taala, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diberikan bulan Ramadan, dan di situ adanya satu malam yang mana menyamai 1000 malam. Apabila kita banyak kita mencari, kita memburu kod-kod pada malam ini, kita dapat Lailatul Qadar itu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diampunkan dosa kita yang begitu banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ramadan ini adalah bulan pahala. Ramadan ini adalah anugerah yang cukup bermakna bagi kita, kerana di situ pahala yang Allah janjikan begitu banyak kepada kita. Maka kita rebutlah semampu kita, keluarlah untuk kita meninggalkan sekejap pun isteri kita. Nabi SAW itu ketika 10 hari Ramadan maka banyak beriktikaf di masjid. Kita ambil peluang untuk beribadah. Kita mintalah pada Allah Ta'ala apa sahaja hajat dunia kita. Kita mau pergi umrah ke, kita mau haji ke, kita mau jadi orang yang kaya, yang kayanya itu yang pemurah, yang baik hati. Mudah-mudahan doa kita dimakbulkan supaya diberikan kesehatan bertemu, kan? Mau naik jawatan, mau naik pangkat, minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab di sini kan kata Allah Subhanahu Wa Taala, pintu syurga itu Allah Subhanahu Wa Taala buka pintu, sehingga orang yang berpuasa ini ada satu syurga yang khas bagi orang yang suka berpuasa. Yang mana syurga itu dinamakan syurga Ar-Rayyan. Syurga Ar-Rayyan. Maka bulan puasa inilah kalau boleh 10 hari Ramadan ini kita bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menitiskan air mata kita. Bilakah kali terakhir kita menitiskan air mata kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala? Cuba tanya diri kita. Andai kata Ramadan ini Ramadan yang terakhir, begitunya kita ini yang diri kita yang lemah ini ada sifat yang sombong, tetapi kita tidak pun mau menangis di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Ramadan ini kita bermunajat, menangislah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa kita yang terlalu banyak. Kata Nabi, man shalla Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama bi dzambi. Barang siapa yang berpuasa dengan penuh pengimanan, pengharapan, maka Allah akan Subhanahu Wa Taala akan ampun dosa-dosa taqaddama yang dahulu, yang lama-lama Allah ampunkan. Maka Ramadan inilah
banyakkan kita menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga, jangan lupa Ramadan ni ibu bapa kita yang telah pergi, doakan mereka, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lapangkan kubur mereka, terangkan kubur mereka, dijauhkan azab kubur mereka. Maka kita yang hidup ini bersedekahlah, dan khususkanlah sedekah itu untuk ibu bapa kita. Ibu bapa kita yang pergi, yang menjagakan kita 9 bulan 9 hari mengandungkan kita. Kita yang ada ni sudah, yang ada di Allah bagikan kekayaan kita ini, kita lupa dengan ibu bapa kita. Menjadi satu kewajiban, walaupun ibu bapa kita sudah pergi, maka kita menyediakan pahala, menyampaikan pahala kepada ibu bapa kita. Walaupun ibu bapa kita sudah pergi, dia mengharapkan anak-anak yang soleh dan solehah. Dia menunggu pahala daripada anak-anak mereka. Tidakkah kita sebagai anak tidak merasa tanggung jawab? Mahukah kita punya ibu bapa ini dalam keadaan dalam kuburnya ini gelap, dalam keadaan dia diazab oleh Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita ni anak-anak yang soleh ataupun bagaimana? Maka Ramadan inilah, mudah-mudahan Ramadan ini yang Allah janjikan menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Maka soalan, kita beralih kepada soalan yang kedua. Panel yang kedua, Ustaz Abu Amar. Soalannya sekarang ni orang sibuk bila raya ni kan, menekan-nekan. Macam tahun lalu kan dia terkejut, saya pun terkejut. Saya rakyat terkejut. Waktu tu saya di hotel. Di hotel ingat disuk tu boleh lagi di hotel. Saya di hotel waktu itu. Wallahi saya jaga. Selepas buka puasa tu saya tidurlah. Tidur. Ada raya sudah. Saya terkejut raya. Raya. Betul ke ni? Pada tidur tu untuk apa? Bangkit sementara untuk solat tarawih. Sebab badan waktu tu buka puasa rasa letih semua. Bangun sudah raya. Saya sudah ini. Maka tahun ini orang menyambut pengajaran daripada tahun lalu. Raya mengejut, semua mengejut. Beli ayam, ada yang tak beli ayam, beli daging, yang tak buat ketupat. Ibu bapa semua hura-hara. Dunia gempa bumi ketiga. Maka itu sekarang orang menekan-nekan, sibuk menekan-nekan bilakah puasa, bilakah hari raya, hari Sabtu kah, hari Ahad kah. Maka Ustaz, soalan saya, orang sekarang ramai sibuk memikirkan tentang bila tarik 1 Syawal hari raya Aidilfitri. Ada yang menekan, bolehkah Ustaz ceritakan melihat anak bulan ni bagaimana? Adakah mulai teropong kah ataupun bagaimana kah Ustaz? Apakah prosedur menentukan mengikut hilal ataupun ilmu falak kah, ataupun ilmu apa kah, ilmu guna-guna kah, ilmu jambi kah, menentukan hari raya ini? Maka soalan saya Ustaz, bagaimana kah menentukan 1 Syawal ini Ustaz? Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih ucapkan kepada kita. Tapi saya rasa macam moderator kita hari ini berlainan. Macam saya rasa bukan moderator. Kita rasa macam sama-sama ahli panel. Sebab untuk yang menjadi ahli panel moderator macam Ustaz Khalil ni mengurangkan dia punya bicara ahli-ahli panel. Sebab dia pun salah satu macam ahli panel. Biasanya kalau moderator dia bagi soalan je, tapi dia siap urai terus dengan ceramah. Itulah maksudnya, dia pun salah satu ahli panel kita je. Saya rasa bukan 2 ahli panel sini, 3 orang. Moderator tak ada. Moderator selingan saja sebagai soalan. Alhamdulillah. Masih boleh lagi? Boleh lagi makan. Sambil kita menunggu. Petang-petang ni menunggu buka puasa dalam majlis ilmu lagi berganda-ganda dalam pahala kita. Seperti disebut tadi, orang yang berpuasa kalau bulan malam Lailatul Qadar itu digandakan 1000 bulan. Tapi kalau kita orang yang berpuasa beramal ibadat waktu dalam majlis ilmu, kalau disebut dalam kitab Syekh Abdul Somad Al-Bani, dalam kitab Hidayatus Salikin kata Syekh Abdul Somad, sehingga digandakan 700 kali ganda. Orang yang berpuasa pahalanya kalau yang sunat dijadikan dapat amalan fardu, kalau amalan fardu digandakan sehingga 700 kali ganda. Jadi alhamdulillah, sedikit penambahan pada yang pertama tadi sebelum saya menjawab soalan yang kedua. Masih dalam bab kesihatan, saya terlupa mau bagi tahu, ada lagi satu daripada pengarah pemakanan di Moskow, Dr. Yuri Nikolaev, berkata pada abad sekarang ni apalah 2 penemuan yang dicari oleh pengkaji-pengkaji ni ataupun doktor-doktor ni. Mereka suka mengkaji barang-barang, benda-benda untuk jadikan satu ubat. Ada cari barang purbaka yang telah beribu tahun tak jumpa, tiba-tiba jumpa, ataupun orang cari satu
benda lah, ataupun tulang binatang ataupun satu perkara yang untuk dijadikan kesihatan tubuh badan kita. Jadi mereka ni dia kata ni pengarah pemakanan dunia ni kita dia belum jumpa lagi, melainkan puasa. Dia tidak jumpa satu perkara ataupun satu benda untuk menyihatkan badan melainkan bab puasa. Maksudnya melainkan orang itu berpuasa adalah salah satu umat kesihatan yang paling jarang sekali. Ini doktor yang menyebut bukan Muslim, doktor Amerika, doktor di Moskow. Jadi sedangkan mereka yang tidak menyembah Allah pun yakin akan benda yang berpuasa. Lebih-lebih lagi kita orang Islam yang puasa adalah salah satu daripada rukun-rukun Islam, rukun agama yang wajib kita tunaikan, maka lebih lagi yakin kita daripada mereka. Jadi alhamdulillah kita kembali kepada soalan yang tadi. Soalan moderator ni mengenai 1 Syawal. Saya rasa saya belum lagi sampai kerja di pejabat mufti. Baru dilaksanakan. Belum lagi terasa pegang teropong tu, teropong bulan. Tapi soalan sudah sampai, cuma tak mau dijawab. Kan? Orang sekarang sibuk fikir mau sambut hari raya, bila hari raya. Kita tengok tiba-tiba kita sangka besok masih puasa. Kita tengok sudah diumum. Kan? Sudah diumum besoknya hari raya. Ini bab mengenai tengok anak bulan ni, kan ilmu falak yang boleh jawab. Orang yang kerja di pejabat mufti ni, sama yang tahun-tahun menerobong anak bulan. Kan ada tempat-tempatnya. Jadi kita boleh tahulah lebih kurang, walaupun tidak tepat tapi kaedah. Dan ini pun kita telah dimaklumkan. Tadi saya dengar radio pun sudah dimaklumkan oleh Muhordi Raja-Raja bahawa tengok anak bulan pada hari Kamis petang pada tahun ini. Kan? Jadi pada hari Kamis petang. Jadi kaedah kita di Malaysia yang digunakan pemilihan anak bulan ialah kaedah ruqyah dan hisab. Ini yang kita tahu dengar. Kan mengikut kaedah ruqyah dan hisab berdasarkan kriteria imkanur ruqyah, yakni keboleh nampakkan ialah penentuan masuknya awal bulan apabila kedudukan hilal ketika matahari terbenam pada akhir bulan Qamariah. Maksudnya pada akhir bulan Ramadan lah yang kita akhirnya. Jadi kedudukan hilal ini keboleh nampakkan. Kalau disebut di sini yang dikaji oleh pejabat mufti ataupun di kerajaan Malaysia punya, kriteria imkanur ruqyah mula diperkenalkan ketika muktamar hilal bagi penentuan permulaan bulan hijrah di Istanbul pada 26 hingga 29 November pada tahun 1978. Kaedah ini digunakan masa mula-mula sekali perbicaraan di Istanbul dan permulaan bulan hijrah. Ini ulama-ulama sepakatlah. Jadi kita pun Malaysia pun mengambil kaedah itu, kaedah imkanur ruqyah ataupun kaedah ruqyah dan hisab untuk bagi penentuan menengok anak bulan dan melihat anak bulan 1 Syawal. Dengan ketetapan iaitu pertama, ketinggian hilal tidak kurang dari 5 darjah Celsius. Hilal ini maksudnya kedudukan hilal itu bukan matahari, anak bulan itulah. Kan kedudukannya daripada bumi. Dari di sini kalau nampak di sini daripada laut. Ketika matahari terbenam kedua, jarak lingkungan hilal matahari tidak kurang daripada 8 darjah Celsius ketika matahari terbenam. Jadi kalau ikut kira-kira ini saya pun masih kurang arif dalam bab ini. Cuma yang kita pasti bahawa kaedah yang digunakan untuk melihat anak bulan di Malaysia ini, seluruh Malaysia iaitu mengikuti kaedah ruqyah dan hisab. Dan itu bagi melihat 1 Syawal. Tapi ceritanya sekarang kita beralih. Kita belum sampai 1 Syawal lagi. Kita jangan cerita buat hari raya. Kenapa? Sebab bulan Ramadan tadi kita punya tajuk saya sebut seandainya Ramadan ini terakhir, apakah kita mau cerita buat 1 Syawal? Ya? Bila kita rasa Ramadan ini Ramadan yang terakhir buat kita, apa persiapan kita? Kalaulah Ramadan ini terakhir buat kita. Jadi kita mesti dirikan Ramadan itu sungguh-sungguh. Kan apalagi lebih akhir Ramadan 10 akhir Ramadan ini kembali kepada cerita malam Lailatul Qadar. Kita buru malam Lailatul Qadar seperti ulama telah memberitahu kepada kita, carilah di hari-hari yang ganjil pada malam 21, kan, malam 23, malam 25, 27. Malam ni malam ke berapa? 26 malam ganjil. Dan malam 29. Ini yang muktabarlah. Kan tapi orang kata mengikut kehendak Allah Ta'ala dengan kuasanya juga, kan seadanya terdapat pada malam-malam walaupun bukan ganjil, itu dengan kudrat dan kuasa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kan. 1 minit lagi, boleh ke 1 minit lagi? Masih baru mau kupas ni. 1 minit kali 10 ni 10 minit. Jadi tuan-tuan, para jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apa kata hadis Rasulullah
Kalau kamu beribadah, ibarat kamu mati esok hari. Kalau kamu bekerja berusaha, ibarat kamu hidup selama-lamanya. Jadi dalam bulan Ramadan ini, kita rasa seandainya Ramadan ini terakhir buat kita, seperti yang disebut, kita tidak tahu lagi takdir kita akan datang. Beribadatlah kita sungguh-sungguh, beramallah kita sungguh-sungguh kepada Allah Ta'ala. Semoga puasa kita pada tahun ini lebih baik daripada puasa-puasa yang lepas, dan lebih sungguh, lebih kesannya jauh daripada sudut jasmani dan juga rohani kita. Yang penting sekali, rohani kita itu mesti meningkat daripada Ramadan akan datang. Kerana disitulah disebut la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa. Kan? Jadi ketakwaan kita itu makin meninggi, makin meningkat. Bila ketakwaan kita makin meningkat, dapatlah rahmat Allah. Ya, puasa kita yang 3 puasa itu kan dapatlah diterjemahkan dalam diri kita, dalam puasa kita tu. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Alhamdulillah. Pada berada Tepat 1 minit saya bagi masanya, kerana masa mencuri kita sebenarnya. Lepas mungkin ada utara yang lain. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad walaupun seminit mengenai soalan bagaimana penentuan hari 1 Syawal ini. Mula lagi adalah hilal dan hisab yang ditentukan oleh Jabatan Mufti Negeri masing-masing. Itulah penentuan. Ala kulli hal, apapun 1 Syawal ini kita tunggulah pengumuman daripada Cok Mohor Raja-Raja di Malaysia ini. Itulah ala kulli hal, Ramadan yang berbaki ini maka kita teruskan dengan ibadah kita. Sebagai kesimpulan Ustaz, ini 1 minit juga Ustaz. Saya bagi 1 minit. Kalau tidak saya tarik terus mikrofon kalau lebih. Apakah harapan Ustaz kepada saudara-saudara kita, sahabat-sahabat kita, rakan-rakan jemaah kita ini, andai kata ini Ramadan yang terakhir buat kita ini? Silakan Ustaz, 1 minit. Tak sampai 1 minit saja. Insyaallah harapan saya untuk saya, bukan untuk tuan. Harapan saya untuk saya sendiri. Tapi oleh kerana saya cakap kuat, maka tuan-tuan pun mendengar sama. Kata Allah dalam Quran, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Hendaklah kamu berbekal dan sebaik-baik bekal kamu adalah takwa. Tuan-tuan, kita ini hidup di dunia ini sementara saja. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia itu melainkan hanya tipu daya semata-mata, yang mana kita akan mati tak tahu bila, di mana dan sebab apa. Sebab itu persiapan kita adalah amal ibadah kita yang banyak. Kerana di akhir zaman ini banyak kematian yang mengejut, dipanggil mautul faja'ah. Kematian yang mengejut, tengah-tengah bawa motor meninggal, tengah bawa kendaraan meninggal, bahkan tengah tidur pun boleh meninggal tuan-tuan. Jadi persiapan kita alangkah baiknya kalau kita meninggal dunia, pergi bertemu dengan Allah dengan banyak amalan-amalan yang kita bawa, bekal-bekal yang kita bawa untuk ke akhirat. Ya, sekian. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Kita teruskan kepada panel yang kedua. Ustaz Muhammad, apakah harapan bulan Ramadan, ada kata Ramadan ini Ramadan yang terakhir? Silakan. harapan saya untuk Ramadan, jadi seandainya Ramadan yang terakhir, berpuasalah, kan? Seperti mana yang disebut oleh Ustaz Adat sama juga, kan? So, tiada sudah bekalan yang lain, takwa ataupun yang boleh ditambah ilmu. Tambahlah ilmu, kerana dengan ilmu juga akan menambah keimanan dan ketakwaan kita. Wallahu. Alhamdulillah, maka selesai kesimpulan itu, berakhirlah forum kita pada petang ini. Terima kasih kepada segala pendengar, terima kasih kepada pemuda UMNO kawasan Libaran, terima kasih kepada anak-anak madrasah belajar pada madrasah, terima kasih kepada ibu ayah yang sudi hadir mendengar forum kita pada petang ini. Daripada saya moderator selaku melakukan tanggungjawab ini, ampun maaf daripada saya dan ucapan minal aidin wal faizin, selamat menyambut hari raya Idul Fitri. Maka itu diserahkan kepada pengurusi majlis pada petang ini. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih. Saudara Nijik, Anjil Mustafa dan Najib, Alhamdulillah. Terima kasih juga kepada hadirin, terutama kepada UMNO, hubungan dan adik-adik kami yang ada pada hari ini. Itu juga ada JK, Masjid, dan juga yang telah tersedia menyediakan hidangan berupa bahan. Itu dia berupa bahan.